Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terlebih dahulu saya minta maaf atas kelewatan tadi, lebih kurang 15 minit juga saya lewat. Sepatutnya 9:30, sekarang 9:45. Tapi tak apa sebab malam ni tak selama macam semalam. Okay, lebih ringkas. Okey. Kita sambung webinar kita yang semalam dah habis. Ini saya kenalkan lagi diri saya, nama saya Ahmad Farizul ataupun dikenali dengan panggilan Abah Furqon dalam industri. Okay. So, apa yang kita kena tahu dalam webinar 2 ni adalah platform, jenis-jenis order, terminologi lah. Terminologi tu sambung yang semalam. Platform ni kita go through, sekejap lagi jenis-jenis order pun penting untuk buat order lah. Okay. Di RHB, dengan broker lain saya tak sure, saya tak tahulah. Okay. Di RHB, kita ada 3 jenis pilihan platform. Okay. Kalau anda tengok, kita ada AES DTS, kita ada JTrader, kita ada CQG Desktop. JTrader widely lah, banyak lah yang broker-broker kat Malaysia yang lain pun ada. Maybank ada, ada apa, dan certain broker pun ada memang pakai JTrader. JTrader ni sangat popular lah. Tapi apa info yang saya tahu, apa info yang saya dengar, JTrader ni ujung tahun ni no longer available. Bukan saja di RHB tetapi di semua broker Malaysia. Okay. Kalau saya salah, saya salah lah. Tapi ini info yang boleh dicakap 95% betul. Okay. So di RHB, JTrader akan digantikan dengan satu lagi sistem yang baru. Okay. Maknanya kita tetap akan ada 3 sistem. So macam kalau you tengok webinar-webinar sebelum ni, kalau webinar asas dengan webinar 2 tu biasanya memang fokus tentang JTrader. Kita login JTrader terus, kita tunjuk semua, belajar A sampai Z pasal JTrader. Tetapi apabila kita dapat info ni dan kita telah bersiap sedia dengan platform yang baru nanti hujung tahun ni, sekarang dah bulan 8, bulan 9, 10, 11, 12, lagi 2 lagi 3-4 bulannya. So agak wasted kalau kita terus nak belajar dengan menggunakan sistem JTrader platform. Di mana selepas 3-4 bulan lagi kita dah tak boleh guna. No point lah, no use lah kan. So rugi. Jadi antara 3-3 platform ni, of course kita akan abaikan JTrader lah buat masa ni. So kalau nak request pun dah tak ada, orang dah tak request JTrader lah. Kalau lepas buka account pun dia akan pilih sama ada ASGTS ataupun CQG Desktop. Okay. Apa perbezaan dia antara 3-3 platform ni? Kita tak payah cerita pasal JTrader. JTrader sebenarnya pun mobile pun tak ada, chat pun tak ada. Dia of course best jugalah sebab masa tu kita rasa best lah sebab itu je yang available option yang kita ada. Sekarang kita ada lebih option. Dan yang ganti JTrader pun boleh tahan best je. Tapi bagi saya, saya ada lebih best, lebih special. Kalau siapa yang menggunakan RHB, RHB sekarang ni bagi saya best sebab dia ada platform yang best. Yang boleh connect semua. Nanti saya akan cerita kenapa best. Kalau orang tu dia betul-betul real trader, dia tahu betapa pentingnya sistem yang macam ni dan macam ni, dia akan rasa macam gila lah. Ui, betul ke ni? Ha, macam tu lah. Sebab selalunya benda ni ada dekat broker-broker luar je, tak ada dekat broker-broker Malaysia. Tapi RHB telah membawa masuk dan anda boleh test lah nanti macam mana kita akan go through. Okay. So perbezaan dia, AES GTS ni boleh trade bursa, JTrader boleh trade bursa, CQG Desktop boleh trade bursa.
Kita tak payah cakap lah pasal JCD tu, kita skip je. Kita compare antara AES dengan CQG desktop saja. Okay, AES GTS ada foreign, CQG desktop ada foreign, boleh trade. Both ada basic chart. Okay, desktop application AES GTS ada, CQG desktop tak ada. Desktop dia tak ada software yang you kena install, tak ada. Macam AES GTS ada. Okay, web browser pula AES GTS tak ada. Tetapi CQG desktop dia ada. Asalkan you ada web base, you ada browser, you boleh login dekat mana-mana sahaja. iPad ke apa ke, Mac ke, ada PC ke, handphone pun kita ada browser juga. Okay, nak go through login through phone browser pun tak ada masalah. You pilih mobile layout, you akan dapat lebih kurang sama macam apps dekat phone lah. Okay, mobile application GTS ada, dia ada apps dia. CQG desktop, iOS dia dah ada, apps dia. Android coming soon. Tapi sesiapa yang pakai Android, just login through the phone browser, pilih mobile layout. It shouldn't be a problem. Kalau you tengok, you boleh nampak lah. Okay, dekat YouTube channel saya adalah semua pasal banyak-banyak pasal platform ni. Ada yang mobile apa semua, you boleh cari, you boleh kaji, tengok best ke tak best, you decide. Okay, lepas tu advantage untuk mobile application ni, kalau kita tengok AES ada, CQG pun ada. AES ni dia tak ada chart dekat mobile lah. Tetapi CQG ada chart. Chart CPO ke, chart foreign ke, soya ke, crude oil ke, ada. Boleh tengok, boleh kaji. Boleh letak indikator dan sebagainya. Menarik. Okay. Lepas tu, yang selalu orang rasa confused, rasa tak best, adalah requirement. Requirement untuk AES GTS free. Free of charge, you boleh pakai. You nak trade 6 bulan sekali pun tak ada masalah. Okay, gunalah. Tapi dia at least 6 bulan kena sekali trade lah. Kalau 6 bulan pun tak trade sekali, dia akan disable juga lah. You kena request balik lah. Okay, manakala CQG desktop, dia requirement dia sama macam dia trader. Untuk masa ni kita tak tahu lagi fees berapa yang dikenakan kalau tak hit 20 lot sebulan. Requirement dia 20 lot sebulan. 20 lot sebulan bukanlah bermakna you kena trade 20 lot. Maknanya 10 lot masuk, 10 lot keluar. Itulah dia panggil 20 lot. Maknanya per side 20 tu. Masuk 10, keluar 10. Dah cukup. Actually, requirement ni sangat sangat mudah. Kecuali you memang betul-betul swing trader, position trader, main satu lot lah, memang susah lah. Okay. So, jadi, untuk CQG desktop ni, kita tak tahu. Kalau kata let's say you tak hit, berapa fees kena bayar. So far tak ada lagi. Dia just macam, at least bila you dah apply, you kena target lah, hit lah. Kalau tak, mungkin akan disable. Akan disable, then you kena opt for the AES GTS lah, buat masa ni. Tapi bagi saya, 10 lot tak ada masalah lah. I mean, kadang-kadang satu hari pun orang boleh trade 2-3 kali. 2-3, dah 2-3 kali lot tu, dah lebih kurang 6. 6, kita dah kira 6 dah. So, mudah. Kecuali kalau you baru-baru macam, nak testing dululah, nak dapat dulu tapi tak nak trade lagi. Yang tu better apply for AES GTS dululah. Ataupun demo CQG desktop. CQG desktop ada demo yang you boleh test. Okay. Advantage dia, AES ada desktop, ada mobile. Of course CQG pun ada mobile, dia tak ada desktop. Tapi you login dekat you punya PC pakai web browser, jadilah desktop, sama je. Okay, built in on latest HTML infrastructure. This is the latest yang bring. In futures, dah tak pakai dah.
install sana, install sini, semua pakai application yang macam built-in HTML ni, macam Start Trading View. All in one, easy to use product that can be customized to meet any needs. Okay, CQG desktop, you nak ubah, you nak tukar macam mana pun boleh, they best. Okay, so nak pilih yang mana, macam saya beritahu, JTrader diberhentikan, termasuk semua broker di Malaysia. Okay, RSB confirm berhenti lah. Broker di Malaysia pun yang saya dengar 95% betul akan dihentikan. Kalau ada yang tak ada yang maintain tu, eh means saya salah lah. Tapi tak apa, nanti kita tunggu tahun depan, kita tengok, kita check. Okay, platform baru yang akan ganti JTrader tu akan digantikan expected end of this year lah. Yang tu nanti kita akan, saya akan buat video-video guys, boleh tengok lah macam mana, betapa bagus ke tak bagus ke, nak compare dengan AES ataupun CQG pula pasal tu. Okay, AES ETS untuk sesiapa yang kurang aktif dan kurang pengalaman, atau siapa yang tidak suka web version seperti CQG desktop. Mati-mati nak juga, oh mesti kena ada desktop application. Kita pakai AES lah. Okay, sekejap eh, bagi saya 5 minit boleh tak? Nak ambil ubat sekejap. Hello, assalamualaikum. Ah, minta maaf. Saya tak apa-apa. Sihat juga, batuk-batuk semua sikit. Tak mahu sakit. Okay. CQG desktop, lengkap all in one. Kecuali dia punya disadvantage sekarang ni. Sekejap. Kita kena tunggu drawing tools untuk dia update. Next update mungkin dah ada lah drawing tools ni. Yang tu dia tak ada lagi. Yang lain semua dah okey dah. Dan anda boleh cuba demo dia. Sekejap lagi saya tunjuk macam mana cara nak apply demo dia dan nak cuba. Prototype dia advance. Best. Boleh guna bracket order, boleh guna OTO. Boleh liquidate position. Boleh flatkan position. Okay. Kalau anda nak tahu lebih lanjut tentang platform-platform ni, CQG dengan AES, anda boleh subscribe channel YouTube saya. Better subscribe lah, sebab bila ada video baru masuk kan, sebab saya akan explain dan terus explain, akan buat video pasal platform lagi. You boleh terus tengok lah. Okay, macam yang belah atas ni lebih kepada CQG, yang AES yang belah bawah ni lah. Okay, jadi dia kalau nak tengok jugalah.
yang mobile areas pun ada kat sini. Okay, yang mobile CQC pun ada. Tarik kat dalam ni, ada. Okay. Kita masuk jenis-jenis order. Lepas daripada jenis-jenis order, kita try untuk berdemo dengan CQG desktop. Okay. Kalau nak pakai AES, saya jadi kurang excited dah dengan AES ni sebab dah ada CQG. So kalau nak study AES, nak pakai untuk mobile, senanglah sikit nak faham. You just tengok video 10 minutes ni. RHB Trade Smart platform juga. Tapi RHB Trade Smart platform untuk equity market, saham. Dan dalam tu ada chart FCPO juga kalau anda nak pakai untuk tengok chart FCPO. Tu terpulang. Tapi both futures platform ni dah ada chart. Dah ada chart dia yang tersendiri. So tak perlu pun lagi dah RHB Trade Smart ni. Okay. Kecuali kalau you nak trade saham lah. Ataupun you dah memang ada Trade Smart dan rasa comfortable dengan chart Trade Smart. Ah, tu tak ada masalah lah. Boleh terus guna, boleh terus pakai. Okay. Apa tadi nak cakap? Okay, kalau berminat yang ears, boleh tengok video ni untuk ni. Kalau tak, nanti kita go through CQG lah sebab CQG lebih best lah, lebih advance lah. Ni. Better CQG lah. Best lah weh. CQG lah. Nanti kita tengok eh. Okay, jenis-jenis order. Yang ni basic order eh. Yang perlu kita tahu sebab kalau tak faham basic order asas ni, nanti pening lah. Susah. Okay. Kita anggap ni adalah price. Okay, price eh. Gerakkan price lah. Ini putus-putus ni adalah current price market. Okay. Market, buy market. Apabila kita cakap market, buy, kita buy instantly dekat harga market lah. Dapat terus whatever market bagi. Dia tak perlu key in harga pun. Buy market, dia terus ambil harga seller yang paling dekat. Okay, apabila kita order limit, buy limit, mesti kita queue bawah daripada harga market. Sebab kita nak queue, kita nak beli lebih murah. Okay, normal lah. Orang nak beli, dia nak beli murah. Orang nak jual, dia nak jual dengan harga yang tinggi. So, harga pasaran katakan RM2,200. You tak nak. You kata, you tarik-tarik Fibonacci, oh sini 50% retracement. Yang semalam kan, tahu kan, Fibonacci kan. Nak queue kat sini. Okay, queue lah kat sini. So kalau dia jatuh, dia ambil order you, you dapat harga rendah. So kalau dia naik, you dapat profit yang lebih. Macam tu lah. Okay, tu konsep limit, buy limit. Buy stop. Buy stop ni untuk stop loss. Kalau you ada sell position. Katakanlah you ada sell position. Sell kat sini. Okay, ni you punya buy stop. You punya stop loss lah. So, kalau kata price jatuh lagi ke bawah, you nak TP, you buy limit lah. Okay, buy limit. Kalau stop loss, kena buy stop. Maknanya kalau tiba-tiba price tak turun. Bila you sell, you expect price turun tapi dia naik. Zoom. Ha, dekat sini dia akan cut. Stop loss. Kena stop loss, buy stop ni. Apa pula stop limit? Beza apa pula buy stop dengan buy stop limit ni? Dia ni bila sakit gigi, geraham belah dalam dia berlaga. Bila bercakap, lidah tu rasa macam pendek. Lain macam ni bunyi. Aku nak buat apa dah? Nak bedah? Kena bedah pula ni, kena buang geraham. Okay. Dia boleh auto buy or sell ke? Auto tu maksudnya macam mana tu Cik Izzuddin? Benda ni kita nak buy kat mana, kita nak sell kat mana, kita kena park manually lah. Kalau auto tu mana dah kita tak perlu buat apa-apa, dia jalan sendiri. Itu robot. Algorithm tu lain.
macam kita set dah set harga untuk jual. Kita set tak ada masalah. Contoh kita nak beli harga apa, kita set siap-siap. Kita nak set stop loss siap-siap, tak ada masalah. Boleh. Tapi pastikan order tu kena betul lah. Ada certain order you kena biar tengok entry macam mana. You nak entry market, entry by limit atau entry by stop. Sebab bila you dah entry, apa nama, bila dah tahu entry apa yang you nak pakai, baru you boleh decide untuk letak stop loss dulu ataupun letak stop loss kemudian. Sebab macam buy market, of course you kena buy market dah match baru you letak stop loss. Buy limit, you boleh buy limit, lepas tu you boleh letak stop loss. Buy limit, limit order tak kena lagi. Dia tak fail lagi, dia belum match. Tapi you dah boleh letak stop loss. Sebab stop loss bawah ni. You buy kat sini. So kalau jatuh, you nak cut lah. So kalau kata dia kena, tapi dia tak naik, dia jatuh boleh kena stop loss. Tak ada masalah. Sebab dia, you dah ada buy dulu, lepas tu you baru sell balik. Tapi kalau you nak buy stop limit, buy stop limit ni sebenarnya untuk entry breakout eh. You nak letak stop loss, sell stop kat bawah ni. Tak boleh lah. Sebab bila price naik, dia boleh buka buy. Kalau price tak naik, dia turun, dia boleh buka sell. So stop loss dia boleh jadi sell. Ini sebab order biasa yang kita cakap, setiap satu order, satu type. Sebab tu pentingnya platform yang canggih tadi tu. Dia boleh letak order dengan stop loss dengan TP terus. So senang, tak payah nak pening-pening kepala. Sebab tu kita nak EQG, kan? Okay, tak apa. Kita kena, yang ni basic pun kita kena tahu. Okay. Saya kena terangkan base 101. Sebab kalau tiba-tiba anda guna ASGTS, anda pula buka order yang biasa pakai buy limit, buy market. Satu-satu. Sama juga macam CQG, ada juga order yang biasa-biasa ni, basic-basic ni. So you kena tahu function macam mana nak stop loss, macam mana nak stop limit. Tapi kalau you pakai terus advanced order types, bracket order, senang, tak ada masalah. Dia macam bila you masuk order je, dia terus TP dengan stop loss. Saya tunjuk je lagi. Macam ni tadi, Allah. Hilang. Okay. Ni sama function sell. Sell market, bila kita nak sell limit, sell kat atas. Sell stop apabila kita nak buat stop loss, bila kita ada buy position. Sell stop limit untuk entry. Sell stop limit untuk entry breakout tadi. Okay. Kita tak, kita harga kat sini, tapi kita nak queue siap-siap dekat bawah daripada harga market. Sebab kita tak nak sell kat sini sebab tak confident lah, mungkin market tak cukup kuat. Kalau dia break je, breakout je ni lah, mesti market pergi kuat. You nak masuk kat situ. Kenalah pakai sell stop limit. Okay. Jadi you kena fahamkan dulu. Kita go through jenis-jenis order. Ada yang paling ni lah. Sama lah, market order, limit order, stop orders. Yang pertama market order. Okay, dengan market order, anda mengarahkan broker anda untuk membeli atau menjual pada harga pasaran semasa. Jika ingin membeli, anda akan bayar pada harga yang minta atau ask offer. Jika menjual, anda akan menjual pada harga tawaran bid. Kelebihan menggunakan market order adalah kelebihan bahawa anda akan memenuhi pesanan anda dengan cepat. Serta-merta lah dapat terus. Kelemahan dia, anda biasa membayar harga yang lebih sedikit. Nak-nak kalau you ada volume yang besar. Lepas tu queue pula 10 lot, 20 lot, 30 lot, you ada 100 lot. You nak bagi market dekat sini, you nak harga ni 2,200. Sell dekat harga market, you ada 100 lot. Oh, contoh eh. Yang done 10 lot je dekat harga 2,200. Next, 2,199. Ada 10 lot juga. Balance 80 lot lagi. So, tiba-tiba, last kali kat bawah 2,180. Kata kat sini pula banyak 30 lot. Baru settle 100 lot ni. Sebab 100 ni kalau kita bagi market, dia akan ambil whatever market. Kalau tak cukup, tak cukup lah. Dia akan makan terus sampai ke bawah.
So harga yang dah dapat tu, anda expect nak harga ni, then dapat average bawah-bawah-bawah ni, tak best lah. Kecuali kalau macam anda trade pun satu lot, dua lot, tak ada masalah pun. Dia dapat lebih kurang harga-harga dekat sini juga. Okay. Ni kalau volume besar, volume trading. Okay, besar. Tak besar tak ada masalah, tak ada masalah. Aku kata tak ada kelemahan ni lah, tak ada kelebihan ni lah ada. Okay, limit. Limit biasa macam tadi. Q rendah daripada market atau higher daripada market. Dan limit order nama untuk menjalankan urusan. Jika anda ingin membeli, anda mengarahkan broker anda untuk membeli pada harga yang tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan. Okay. Jika menjual, anda beritahu untuk menjual tidak lebih kurang daripada harga yang dinyatakan. Limit, kita limit. That is my limit. Tentulah limit katakan ada 2,200. Limit dia. Inilah limit dia. Inilah maksimum harga tu boleh pergi. Kalau untuk apa ni lah. Kalau untuk sell lah. Katakanlah sell limit 2,200. Maksud dia. Limit paling rendah mesti 2,200. Atas tak apa. Okay. Limit paling rendah 2,200. Kalau buy limit pula. Buy limit 2,200 ya. Buy limit. Ni limit. Limit paling tinggi mesti 2,200. You takkan dapat harga 2,201. Tak boleh sebab ini limit dia, maksimum dia. Tapi you dapat lagi harga lagi murah boleh tak? Boleh, tak ada masalah. 2199 ke 2180 ke boleh. Anda kata gap berlaku dan sebagainya. Anda nak beli pada harga 2,200, tiba-tiba demand ada dekat 2,180. Anda dapat harga 2,180 tu. Lagi murah. Tak ada masalah. Limit function dia macam tu lah. Okay. Jika ingin menjual adalah atas daripada harga semasa, harga atas daripada harga semasa tu maknanya harga market lah. Kelebihan menggunakan limit order adalah bahawa anda berada dalam kawalan yang penuh. Okay. Anda nak harga apa, anda choose. Manakala kelemahan dia boleh jadi tak match lah, tak feel. You dah queue macam tadi naik kan. Nah, dia pergi sampai 2,200. Dah queue dekat 2,200. Buy limit kat bawah ni tak kena. Dia satu point ni sebab tu dia naik. Tu dia punya ni lah. Dia punya kelemahan lah. Bukan dia punya kelemahan, kita punya kelemahan. Sebenarnya analisis kita tak tepat lah. Tak kena order tu kan. Okay. Tapi itulah function order dia. Okay. Ataupun dia boleh partial match. Dia kena 2,200. Tapi anda key in 5 lot. 2 lot je yang kena. 3 lot lagi balance. Lepas tu dia terus naik. So partial lah. Okay. Dia dah gerak naik atas, bye-bye lah. Okay. Stop loss. Stop loss ni ada dua. Okay, stop loss ada dua. Satu untuk buat stop loss order. Stop order untuk kita cut loss position. Nak jual beli ni kena call broker ke? Eh tak, pakai sistem online lah. Payah call lagi dah sekarang. Sekarang zaman dah maju. Kita buat sendiri tengok harga tu depan mata. Futures ni laju. Baru nak call harga dah lari lah. So stop order digunakan. Okay. Satu untuk buat stop loss. Satu lagi untuk buy breakout. Okay. Kita pergi stop order sahaja. Bukan stop limit. Dia jadi market order bila dia trigger. Satu stop order adalah satu market yang dapat dilaksanakan trigger apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau menerusi harga yang ditetapkan. Buy stop order yang direka untuk mengahadkan kerugian pada kedudukan jual. Dia letakkan di atas harga pasaran semasa. Okay. Apabila kita ada sell position, kita kena buat buy stop order lah. Katakanlah kita sell 2,200. Stop loss kita 2,220 katakan.
So kita kena queue kat atas by stock order ni. Katakanlah bila kita sell, kita nak harga jatuh. Okay, tapi harga naik. Dia naik, kena lah stock loss dekat lah. So kalau dekat, kita dah keluar lah dekat 2220 ni. Loss sebanyak 20 point je lah. Tak ada lah bila dia naik lagi 50 point, kita kena loss lagi. Okay, faham kan function dia. Kalau sell stop, dia terbalik je. Kita ada buy position pula. Okay, sell stop kita kat bawah. Okay, buy position kita kat atas. Jadi kalau kita dah buy, kita nak harga naik. Tapi kalau harga turun, kenalah sell stop. Jadi cut lah position kita. Okay. Sell stop ni, order yang stop ni, dia ada range dia. Range dia yang besar. So maknanya harga kemungkinan berbeza. Kalau price laju, dia mungkin dapat harga lain. Beza sikit lah. Kalau gap, dia kena. Tapi within 40 tick saja. Kalau gap. Kalau gap besar, lebih daripada 40 tick, you kena manually adjust lah. Okay. Mungkin order tu tak kena, dia gelangkau. Yeah. So kena ingat, stop order, you letak price apa pun, price yang anda dapat mungkin lain. Kalau price laju. Kalau harga tu spike. Kalau harga biasa je, lemau je, market sideways je, susahlah nak dapat harga lain, biasanya akan dapat harga yang sama. Stock limit order. Menjadi limit order jika trigger. Okay. Yang ini range yang anda boleh letak sendiri. Okay. Kalau dia terlalu cepat, dia boleh jadi slippage. Tapi sebab tu kita tak nak slippage ni, kita kena buat range. Kalau macam untuk stop loss, biasanya orang pakai stop order saja sebab dia ada range dia yang besar. Dia ada jaringan dia. Stop limit ni tak ada. Kalau you pandai buat range sendiri, tak ada masalah. Tapi kalau you tak pandai buat range sendiri, contoh range you 2400, limit you trigger 2400, limit you 2400 juga. Problem lah. Kalau harga laju, dia boleh jadi slippage. So order tu boleh tak kena, boleh tak hit. Sebab tu you kena buat range lah, at least 5 ke 2400 ke 2405. So kalau kata price tu laju pun tak kena kat 2400, dia boleh test dekat 2401. Dia ada jaringan dia. Tak kena dekat 2401, dia akan test dekat 2402. Ataupun 403. Ataupun 404. Ataupun 405. Itulah maksimum dia sebab limit dia dekat 2405 je. Okay. Kalau tak ada jaringan-jaringan kecil ni, bila harga laju, bye-bye lah. Especially foreign futures. Kalau bursa saja okey lagi. Foreign, laju. Laju. Okay. So, dekat situ pentingnya kita buat range. Tapi kalau sebab tu kita cakap, kalau untuk stop loss, pakai stop order saja. Kalau untuk breakout punya order, kita pakai stop limit. Kenapa kena pakai stop limit? Bukan untuk stop. Untuk breakout punya order. Breakout ni entry ya. Entry baru kita nak masuk position. Sebab kita tak nak lah bila price tu laju kita dapat harga lagi jauh banyak. Kita set, macam saya cakap dia, limit ni kita boleh set ikut preferences kita. Entry. Okay lah, aku set 2400 ke 2405. Dapat-dapat lah, tak dapat, tak dapat lah. Ini aku punya tolerance. Price pergi lah ya. Langgar juga, tak kena juga, tak dapat, tak apalah, you just lost opportunity. You tak rugi apa-apa. Tapi kalau stop loss jadi, you tak sangkut, tak dapat, you akan terus loss dan loss. Mungkin lagi loss lagi 20 point, mungkin loss lagi 50 point. Itu yang problem. Sebab itu untuk stop loss, kena pakai stop order. Untuk breakout punya order, entry, kena pakai stop limit order. Okay, faham eh? Tengok eh. Penggunaan stock limit order untuk stock loss pula amat tidak digalakkan kerana sekiranya harga pasaran bergerak terlalu laju, ianya menyebabkan order tidak dapat trigger atau loss akan berterusan. Kecuali anda buat range lah. Anda pakai stock limit tapi anda buat range. Buat 5 tick range ke macam ni. Buat 10 tick range ke. Lagi besar range yang anda buat lagi bagus lah. Tapi up to your preferences lah, jangan besar sangat. Okay. Sebab kalau nak pakai besar macam 40 tu, terus pakai stock order je lah. Tak payahlah nak pakai stock limit ni untuk stock loss. Yang ni kalau anda nak adjust untuk entry. Takutlah kalau nak entry harga sama 2400, 2400. Nanti kan price laju tak kena pula. Tak apalah, aku adjust sikit 2-3 tick.
Mungkin 5 tick maksimum. 2,400 ke 2,405. Okey, kalau tak dapat juga, dia laju juga. Apalah, tak ada rezeki lah. Sebab kita nak buy kat situ. Kita tak nak buy atas lagi. Kan kalau buka besar sangat, range dia kena kat 2,410. 5 tick dah lagi. Tiba-tiba dia patah balik, rugi kita. Ha, macam itulah, kita kena andaikan macam itu. Okey. So, okay, dia ada tambahan lagi. GTD. GTD ni good till date je. Pending order yang takkan batal ikut tarikh. Dia ada GTD limit. Dia ada GTD stop. Okay. Date ni anda boleh set lah. Katakanlah nak buat order ni sampai 30 Ogos. Set sampai 30 Ogos. Maknanya order tu takkan terbatal. Kalau anda tak pakai GTD tu, lepas sehari order tu batal lah. Dia akan jadi day order je. Esok anda kena kick in order yang baru. Sama juga macam GTC. GTC ni good till cancel. Selagi anda tak cancel, selagi order tu tak match, order tu ada je queue. Okay? Pending je. Tetapi, jangan lupa pula. Kan dah punya ada order queue, tak ingat. Tiba-tiba order tu match. Dah sebulan queue lah. Baru match. Kalau perasan tak apalah. Tak perasan, tak tahu ada position. Itu problem juga. So kalau tak biasa, pakai je lah order biasa. Kikin je lah hari-hari. Okay. So, okay. Ini pun anda boleh tengok, nanti saya bagi slide. You boleh decide pakai order apa, entry, nak pakai exit apa, stop loss apa, boleh tengok kat sini. Okay, kalau aku nak pakai sell market instant, TP nak pakai apa? TP boleh TP market. Dah dekat target price, tutup tu market. Ataupun tu TP, pakai buy limit. Stop loss pakai apa? Stop loss pakai buy stop. Okay, apa jadi bila kena stop loss? Cancel lah TP. Tentulah, apa jadi bila kena TP? TP ni target price lah. Cancel lah stop loss. Tentulah. Ini semua banyakkannya order manual. Yang anda kena fikir macam mana ni kalau dah kena stop loss, nak kena cancelkan TP. Kan lambat kan, nak kena tengok selalu dan sebagainya. Benda-benda ni dah tak ada. Kalau you berubah pada CQG. Lebih baik lah. Sebab tu sistem penting. Sebab dia ada order-order yang power. Okay. Okay, tak apa, kita sama terminologi ni dulu. Lepas tu kita akan login tu CQG tu. Bullish gerakan market sedang naik. Bearish gerakan market sedang turun. Candle merujuk kepada Japanese candle. Malam tu time frame. TF. Time frame eh. Weekly, daily, 1 hour, 5 minute. Kalau satu candle tu, kalau kita cakap time frame dia weekly, dia mengambil masa seminggu untuk siap satu candle. Kalau time frame tu daily, dia mengambil masa satu hari. Kalau time frame candlestick yang kita gunakan tu adalah 1 hour, dia mengambil masa selama sejam untuk complete. Kalau 5 minit, dia ambil masa 5 minit lah. Okay. Short jual, long beli, dekat malam, TP, take profit ataupun target price, boleh je. SL, stop loss, cut loss, CL. Boleh je, sama je. Gap. Ha, gap ni selalu terjadi dekat CPO. So, kalau anda tak biasa, jangan overnight. Okay, jangan overnight. Anda buat day trade je dulu. Okay, gap. Contoh dia macam ni ya. Candle open. Macam ni. Lepas tu, open pula. Closing macam ni. Tiba-tiba esok, dia gini ha, open. Open dia kat sini. Ni dengan ni apa? Ni dengan ni gap lah. Okay. Kalau dia tak gap, dia akan open kat sini ya. Okay, dia tak ada ni gap ni, ruang antara ni. Okay, macam ni. Oh, tak ada gap. Ni tak ada gap. Ataupun ada lagi ekor dekat atas.
gap. Tapi kalau macam gini, lepas tu macam gini. Ni so dia terlebih panjang lah ekor dia. Kata kalau ekor tu tak ada. Ni dah kira gap kak. Okay, kalau plus one maknanya satu buy position. Minus one, satu sell position. TL, trend line, SNR, support resistance, RBS, resistance become support. SBR, support become resistance. Okay, intraday. Intraday, trader yang membuka dan menutup position pada hari yang sama. Okay. Overnight, overnight trader lah. Trader yang close position esoknya, lusa atau sebelum contract bulanan expired. Okay, SW, sideways, FBR tu macam saya lah. Futures broker representative. Ask ataupun offer harga pedagang beli daripada penjual. Bid harga pedagang jual kepada pembeli. Apa position perdagangan yang sudah buka posisi dalam pasaran namun dia belum apa sama ada telah belum beli ataupun telah menjual tapi posisi dia masih belum ditutup open position. Open order, order yang telah dibuka queue tapi tak match lagi. Buy and sell, order yang dah buat dalam pasaran lah. Paket order terus beli harga pasaran. Stop loss, order yang dibuat untuk keluar daripada posisi pada harga tertentu jika dagangan tidak seperti yang dijangkakan. Maknanya cut loss lah. Kita nak protect capital kita. Apa beza dengan trailing stop? Trailing stop menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk mengunci keuntungan yang sedia ada. Okay. Beza antara dua ni. Stop loss dia nak protect capital. Trailing stop ni dia nak protect profit. Okay. Kata kita dah beli. Okay. Kita beli kat sini. Harga naik. Pergi sini. Stop loss kita kat sini. Harga naik. Lagi. Takkan kita nak biar je stop loss kita kat situ. Kita tak nak ambil profit lagi, nak trail, nak apa ni, nak ride. Tiba-tiba laju, boom, jatuh harga. Ada news ke apa kan. Kena stop loss ni. Amatlah rugi sebab you dah profit. Daripada sini ke sini, you dah profit. Tapi tiba-tiba you boleh loss lagi. Rugi lah. Sebab tu trailing tu penting untuk protect profit. Okay, apabila dia naik, you adjust lah stop loss ni naik. Di sini. Dia naik lagi. Stop loss ni adjust pergi sini. Dia naik lagi. Stop loss ni adjust pergi sini. So maknanya bila dia jatuh laju pun cut kat sini. You still profit daripada sini ke harga entry tadi. Jangan biarkan stop loss anda berada di satu tempat. Ikut pergerakan harga tu. Okay. Alright. Trend pergerakan yang kuat dan satu arah, resistance kawasan halangan harga untuk terus naik, support kawasan harga halangan untuk turun, semalam sideways, pergerakan terbatas, okeylah, tapi breakout pula harga berpasir perhalangan, semalam dah jalan ni semua, pre-order telah diisi atau match, order yang dah match lah. Flat, tak ada position dah dalam pasaran, okey, kalau kata dalam CQG tu go flat tu maknanya kita tak ada position, tutup semua position, close. Adjustment ataupun pullback, semalam kita tahu dia akan naik, dia akan turun sikit. Ha, itu adalah adjustment ataupun pullback. Resistance ratio pun kita dah cerita semalam. PO, pending order, bermaksud order yang di dalam market yang diletakkan standby pada harga. Kita queue dalam market lah tapi tak match lagi. Okay. Okay. Ini sebesar buka account. Ya, yeah, sekarang kita go through the platform CQG yang saya rasakan menarik itulah yang anda boleh apply tu. Okay. Sekarang, CQG ni dia ada demo. Okay. Bila anda pergi dekat website ni. Okay. Pergi dekat website ni. mdemo.cqg.com.cqg. Tak apalah. Susah sangat. Ni saya bagi. Dekat group Telegram. Okay. So. Request a demo account. Isi nama anda. Isi email anda. Lepas tu. Request. Anda akan dapat email. Dia bagi login dengan password. Lepas tu terus login. Ya, tapi yang demo, anda demo lah. Jangan masuk yang live. Terus login. You boleh paper trade. CQG desktop. Tetapi CQG ni. Demo dia bertahan selama 1 minggu sahaja. Dan lepas habis.
you boleh request lagi demo tapi pakai email lain, tak boleh pakai email yang sama. Dia detect dah pakai email ni, so kena pakai email lain lah kalau masih lagi nak testing. Okay. So, kita try login. Ni demo lah ni. Baik. Sekejap. Password ni tadi lah. Hei, poyo lah. Tuk yang correct buat lah. Dah betul lah. Tujuh lima. Mata aku ni dah rabun dah ni. Okay, set. Okay, welcome to CKG Desktop. Anda boleh start tour lah, nanti dia tunjuk lah kat mana, kat mana ni apa benda, tu apa benda, oh, ni boleh buat macam ni, ni boleh buat macam tu dan sebagainya lah. Ni boleh drag sana, dia boleh drag sini, dia boleh drag situ, dia cucuk tang situ, dia cucuk tang sini. Okay, demo dia bagi 100,000 USD. Okay, by the way, untuk demo CQG ni CPO tak ada eh. Live nanti baru ada CPO lah. Untuk demo dia hanya ada ni lah, crude oil, apa lagi, soya, soya bean, corn, boleh try. Okay, kita kena soya, soya berapa sekarang ni, kalau nak kecilkan, nak besarkan, preferences boleh tengok, boleh adjust apa-apa sebagainya. Okay, order ada OCO type, ada bracket mode, bracket order menarik lah. Okay, katakanlah nak buy market je. Biar dia tu, nampak ni chart dia lah. Okay, boleh besarkan chart. Kan. Okay, boleh tambah kat sebelah ni lagi, nak tambah chart lain. Kat time frame dia. Okay, nak tukar mungkin chart crude oil ke, type je simbol dia kat sini lah. Okay, kecilkan balik boleh, ataupun nak buka je chart, lepas tu nak trade dekat sebelah chart. Nampak dekat sini pun ada position, kita boleh liquidate, kita boleh go flat. Okay, menarik. Okay, ni nampak kita punya open position, dah untung $6. Ini kalau kita dah tutup position, dia baru dia ada kat sini lah. Okay. Dan ini kalau ada order queue, working orders kat bawah ni. Ni yang dah max tadi, fill. Okay. Order cancel, kalau kita ada cancel, dia pergi kat sini. Okay. Ini order untuk semua yang dah done, kalau cancel ke apa semua masuk dalam ni. Okay. So ini account summary. Kalau nak adjust account summary, tengok kat sini pun boleh. Kalau tak faham apa itu OTE, pergi gerakkan cursor anda, dia akan keluar open trade equity, realize dan sebagainya lah. Okay, ni kalau tak nak pun tak apa, go delete je. Lepas tu you boleh create layout, nak yang macam ni ke, nak yang macam ni ke, terpulang, nak yang macam ni ke, boleh macam-macam boleh ubah. Nak tambah empty page boleh test,
Saya tak nak pening-pening. Saya nak satu je. Letak cat. Ya, tak cat. Nak trade macam mana? Nak trade pakai ni? Ya, boleh trade pakai ni. Ataupun cat dengan hot quotes ni. Ya. Trade HOT, hybrid order ticket. Order-order yang canggih banyak lah kat sini. Tak ada ni. Tarik kat tepi. Kadang-kadang ada orang rasa benda ni complicated lah apalah. Mana ada complicated. You janganlah pening-pening kepala dengan benda-benda lain tu. Kalau you rasa nak apa ni, tutup je lah. Ha, dah, pakai je ni. Dah sama dah macam trading view. Nak lagi apa ni ha? Nak lagi sama macam trading view. Ha, tambah lagi apa nak tambah. Boleh letak apa nama. Order soaking. Nampak kat bawah. Ha. Okay. Tambah kat sebelah dia apa lagi. Order fill. Ataupun open position. Tambah kat sebelah dia lagi. Apa order yang dah done. Okay, tambah kat sebelah dia lagi. Apa lagi? Account summary. Ha? Ya, macam tu pun dah boleh lah. Tapi ni agak kurang cantik. So panjang. Kan cantik tu. Kan senang tu. Nak trade. Trade je apa sebenarnya. Tukar nak tambah lagi chart kat sini. Tambah beberapa tab. Tambah je. Cuma nak tengok quotes. Kena buka yang mungkin nak buka kat sini. Nak tengok kat sini quotes. Tengok kat sini. Pergi balik kat test. Trade kat sini. Okay. Apa nama CPO pula. So, crude oil jatuh semalam banyak macam ni. Okay, katakanlah sekarang buy balik. Buy lah 1, 2, 3, 4, 5 lot ni masuk buy market. Okay, kita nak queue. Ni nak queue lagi 5 lot dekat bawah daripada harga market 6697. Okay, buy limit. Place order. Ada queue kat sini. Nampak order ni pun ada nampak. Ada queue tu, ada tanda. Okay, menarik eh. Lepas tu apa lagi? Rasa agak-agak tak puas, chart tak best, tak cukup indicator. Okay, tak apa. Buka trading view, apply trading view free version. Dekat bawah ni ada paper trade. Yang ni you boleh paper trade jugalah untuk trading view. Tapi kalau you tutup, you log out daripada paper trade ni, dia akan ada keluar CQG. Minta untuk linkkan dengan kita punya CQG, ID you. Terus, you boleh trade CQG ni tadi dekat sini, directly from the chart also. Okay, nak tambah let's say CQG tadi tak ada trade drawing tools lagi, you dah boleh pakai drawing tools ni. Under apa nama? Trading view. Okay, boleh nampak break. Sekejap eh. Okay. Lepas tu macam ni. Dekat sini pun lagi senang, boleh tarik je. Okay, tarik, modify dia, modify. So dia terus pergi kat sini. Pergi dia, stop loss. Okay, dekat, misalnya kita nak trailing tadi eh. Okay, kita dah sell kat sini. Harga dah turun banyak ni. So dah untung $1,000. So tak nak rugi, stop loss adjust kat sini. So kalau harga ni katakanlah patah balik, kita tak rugi lah. This is a riskless trade. Tak rugi. Sebab kita dah tutup apa nama, kita dah letak stop loss di bawah harga daripada entry.
So itulah yang terjadi. Itulah menarik dia. Katakanlah nak buat bracket order ataupun nak buat macam apa tadi quote tadi. Buka sini. Belah ni dom dia. Okay. Q je lah. Nak Q pun lagi. Q saya katakan dah satu lot. Limit kat situ. Q buy satu limit lagi kat situ. Tambah tutup dua akhirnya kat situ. Okay. Yang bawah lagi. Nak katakanlah dah take profit lepas tu nak limit. Modify kat situ je. Ni lagi menarik. Ini tak ada. Ni baru benda yang best yang CQG you boleh link dekat TradingView. You boleh trade macam ni. You boleh tarik-tarik, drag-drag je. So, lagi satu order yang menarik itu tadi lah. Macam trading, create new order. Create new order, you masuk nak apa, pilih. Entry you nak market, limit ataupun stop. Katakanlah you nak entry limit. You boleh letak set stop loss, you boleh letak set TP. You boleh buy tick ataupun buy price. Dia punya apa ni. Lepas tu buat je lah. Bah, boom. Settle order tu. So, boleh nampak kat sini order. Anda boleh tengok position, anda boleh tengok history, account summary, anda boleh tengok trading journal anda, anda boleh tengok account history. Menariknya, kos untuk benda ni semua sangat murah. Untuk tambah untuk buat link ni, $10 sebulan tambahan. You boleh pakai free version tapi 3-4 indicator je boleh guna. Of course, version yang berbayar untuk trading view banyak lagi lah function dia. Lepas tu you nak maintain pakai CQG ya, 10 lot je sebulan, 10 tu je. Okay. Dah tu tutup ke position sell tadi? Allah. Katakan tak puasan. Nak position eh. Nanti kena soya. Yelah dah tutup. Dah ambil lah. Okay. Itulah dia. Dan saya, of course, price chart, apa, dia punya ni semua real time. Dia dapat data tu. Kalau trading view, anda subscribe without CQG. RHB ni tadi. Data untuk sibut saja, untuk soya, untuk corn, untuk crude oil, anda kena bayar $90 sebulan. Okay, $90 untuk data saja. Ini connect lah data dah ada. $10 a month untuk dapat link ni. Sangat-sangat berbaloi lah bagi saya. This is a new thing, excited for the Malaysian punya people, for Malaysian punya trader. Yang you dapat benda macam ni adalah satu kebahagiaan. Okay. Especially trader-trader yang tahu betapa payahnya nak trade foreign apa semua, betapa payahnya sistem dulu nak trade satu platform, nak trade order key in kat sini, chat kena pergi tengok kat tempat lain, lukis kat tempat lain, oh very tough. Sekarang semua all in satu platform. Memang terbaik lah. Okay, so itu saja daripada ekspresi diri saya ini. Cik Azudin, Cik Arif, agak-agak boleh faham tak? Pening sikit. Okay. Dia memang kalau dah install, dah pakai platform, susah sikit nak faham sebab dia perlukan praktikal. Bila you dah ada benda tu, you dah go through, you dah godek, you faham lah. Tapi kalau you tengok, dengar aja apa benda ni, dia akan rasa macam tu. Saya akui sebab bukan Cik Haizuddin seorang, tapi kebanyakan macam tu. Saya sendiri juga pun macam tu. Especially kalau benda baru kan. Cik Arif, boleh buat. Canggih. Tak payah download. Kalau you pakai CQG, you pakai TradingView, tak payah download. Semua dekat web je.
Cik Arif yang ada pengalaman kan trading kan. Sekarang janggil Cik Arif. Oi, dulu payah kita trader. Payah sangat. Sekarang benda ni baru lagi ni. Ini yang ada RHB ni, yang CQG ni, yang TradingView ni baru. So orang banyak tak tahu lagi ni. Anda antara yang terawal. Dan saya akan buat webinar special ni. Saya akan buat video yang special untuk beritahu cara nak link dan sebagainya lah. Yang mungkin akan menggembirakan kebanyakan trader-trader lama dekat Malaysia ni lah. Corey Mazer tu memang paling otai lah. Paling lama tu. Jago. Dah nampak dah. Patut sell malam ni. Fine ni. Jago. Ya, ada resistant. Ni dia cakap resistant. Ya, dia letak 1, 2, 3. Okay. Lepas tu dia break pula trend line ni. Memang pergi ya. Best. Well, dah tutup pun macam tadi. Itulah. Apa nama gaji guna Bursa Station. Tapi seriously Bursa Station orang tak pakai lah sekarang. Orang pakai TradingView. Kalau they say dia tak pakai CQG sebelum ni pun, dia pakai TradingView untuk chart. Dan sekarang dekat chart tu sendiri anda boleh trade. Masuk kepada RHB. Of course lagi terbaik lah. Tak payah pening kepala. Semua benda kat situ kan. Kalau saya suka. Saya suka sangat. Saya excited sangat benda ni bila nak tahu. Saya sama-sama HQ, sama-sama kita orang kaji. Macam mana nak mantapkan lagi benda ni, macam mana nak godek-godek, nak kasi power, nak kasi best dekat klien ni. Okay, so kalau ada apa-apa soalan nanti boleh tanya lagi. Saya akan bagi link video webinar di hari ni dengan slide. Sekejap lagi lepas saya upload. Dan saya minta subscribe saya punya YouTube. Bukan sebab nak apa banyak subscriber ke apa ke, tak ada. That things tak memberi kesan, tak memberi efek kepada saya. Cuma war-warkanlah benda-benda yang baik ni. Sebab ramai yang kat luar sana tak tahu. Masih lagi trading. Ada yang buy call tu, of course lagi sedih lah. Masih lagi trading. Lukis-lukis kat tempat lain, cat-cat kat tempat lain, tapi order kat tempat lain. War-warkan mereka supaya mereka tahu. Okay. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua yang hadir pada hari ini.